Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Hezri Yassin dan kita bertemu dalam update PRU 13. Lajnah Undang-Undang dan Hak Asasi Manusia PAS Pusat melancarkan satu peguam satu parlimen pada pilihan raya umum ke-13. Lajnah tersebut menyediakan 100 peguam di 76 parlimen yang ditandingi PAS pada PRU 13. 95% daripadanya terdiri daripada peguam muda. Menurut Peguam dan juga Exco Dewan Pemuda PAS Pusat, Abang Ahmad Kerdi, Abang Masagus, pasukan peguam tersebut akan menyelia dan menguruskan semua calon PAS yang bertanding di setiap parlimen. Naib Presiden PAS, Datuk Hussam Musa, tidak gentar untuk bertanding di kerusi Parlimen Putrajaya walaupun ramai yang menjangkakan kerusi itu akan mematikan beliau. Hussam ketika memberi ucapan sebaik sahaja diumumkan sebagai calon di Putrajaya mengakui kerusi yang diamanahkan itu sukar untuk dimenangi. Namun baginya, ia dilihat satu cabaran yang besar dan perlu digalasnya dengan bijak. P125 Putrajaya disandang oleh Setiausaha Agung UMNO Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor yang memenangi kerusi ini pada PRU 2008 dengan majoriti sebanyak 2,734 undi. Sekian sahaja daripada update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami. Kami melaporkan daripada perspektif sebenar.